Pakrot nombek sen ketul timan kuwin.
Boom, tak. Hoi lang, laya tu hit lu. Zana, wo kalu tu lah zah. Yang nanti esok tak. Sungai aja dilang nak kalu. Zana tu kana kecil lah. Lain lah. Hai, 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 hai. Kita tahu dia hit. Kau kita tahu dia hit. Eh, kau kita tahu kita apa? Kita ada yang kita ini besar. Ini macam apa? Tutuhin. Senai kiam kasun tutan. Ah, lampi kita tak main. Jil suruh apa ini? Jaga tu atau ohin? Kita ayah kalut na ohin. Ohin. Senai kiam senai muka kalutin. I'm going to swing a ball.